Penyerang Poland dan juga Bayern Munich, Robert Lewandowski adalah antara pemain bola sepak yang dia memang suka sangat dengan sukan pemotoran dan dia ada banyak sangat koleksi kereta mewah. Dan tak heranlah kalau dia boleh beli banyak kereta mewah sebab gaji dia, kalau kau convert daripada 1.4 juta dolar, gaji dia sebulan 5.8 juta ringgit Malaysia. Fuh. Umur baru 32 tahun, gaji 5.8 juta sebulan, okey? Dan dengan gaji dia banyak tu, tak heranlah kalau dia boleh beli Ferrari, Bentley, Porsche, Mercedes-Benz, Volvo dan sebagainya. Dan kalau hampa nak tahu, untuk semua player Bayern Munich ni, dia wajib menggunakan kereta Audi bila dia nak pergi training. Okey, kalau kiranya Audi dengan Bayern Munich ni, dia memang dia dah buat deal dah. Kalau ada player yang pi training tak bawa kereta Audi ni, yang betul tak? Mereka kena bayar saman dan saman tu bukan murah-murahnya. Harga dia lebih kurang dalam RM233,000. Wih, tak bawa kereta Audi kena bayar saman. Fuh, hebat. Dan sekarang kita tengok apa koleksi kereta mewah yang Robert Lewandowski ada. Nombor 1, Audi RS6 C7. Okey, lepas dia dah berhijrah daripada Borussia ke dia masuk ke Bayern Munich, dia dapat kereta Audi RS6 C7 dan kereta ni dikuasakan dengan enjin V8 4.0 liter TFSI twin turbo. Ha, 597 horsepower dan 750 Nm torque. Top speed kereta ni 325 km sejam. Fuh, merecek. Dan model ini, dia punya anggaran harga lepas dah convert tu ringgit Malaysia lebih kurang RM630,000. Fuh, hebat. Nombor 2, Ferrari F12 Berlinetta. Oh, tak kerti nak sebut kan? Okey, kereta ini datang dengan enjin V12 6.3 liter turbo 730 horsepower dan 690 Nm torque. 0 to 100, 3.1 second dan top speed dia 340 km sejam. Dan kereta ni lepas kita dah convert tu ringgit Malaysia, 1.3 juta je. Juta je. Memang respect lah. Beli kereta mahal. Best. Nombor 3, Bentley Continental GT. Lewandowski ni dia memang sangat suka dengan Bentley Continental GT ni. Dia bukan ada satu, tapi dia ada dua Bentley Continental GT. Dan kereta ni lepas dah convert, harga dia lebih kurang dalam RM934,000. Dengan enjin V12 6.0 liter twin turbo 626 horsepower dan 900 Nm torque. 0 to 100 sepantas 3.6 saat dan top speed 333 km sejam. Stress tengok list kereta dia. Nombor 4, Mercedes AMG CL63. Mercedes AMG CL63 ni adalah yang versi performance punya dan dalam generasi terakhir Mercedes-Benz CL-Class. Grand Tourer dua pintu ini datang dengan enjin V8 536 horsepower dan 0 to 100 4.4 second saja. Dan harga Mercedes AMG CL63 ni lepas dah convert cuma RM647,000. Ini kalau abang kan ni dia beli cash je, tak herannya dia. Nombor 5, Porsche 911 Speedster. Oh, suara je sebut. Okey, Porsche 911 Speedster ni dia adalah limited edition, dikeluarkan hanya 1948 unit sahaja. Dia datang dengan enjin NA 4.0 liter, 510 horsepower dan 470 Nm torque dengan 0 to 100 3.8 saat dan dia punya top speed 310 km sejam. Harga dia tak payah cakap sebab limited edition kan. 1.2 juta sahaja lepas dah convert tu ringgit Malaysia. 1.2 juta sahaja. Nombor 6, Maserati Gran Turismo Sport. Model GT ini datang dengan enjin V8 4.7 liter, 460 horsepower dan 520 Nm torque. 0 to 100 in just
4.8 second dan dia punya top speed 298 km sejam. Harga lepas dah convert tu ringgit Malaysia, RM552,000. Betul kan? RM552,000. Betul. Yes. Dan itu sahaja 6 kereta mewah milik Robert Lewandowski. Dan bayangkan 6 kereta mewah ni berapa agak-agak dia orang kata bayar untuk dia punya maintenance cost dia. Kereta bukannya kita beli memang main beli lepas-lepas tu je. Lepas tu kita nak kena fikir juga dia punya cost maintenance. Dan kalau hangpa suka konten-konten macam ni, komen kat bawah, kami mau lagi. Dan sekian saja untuk video kali ini, sehingga kita berjumpa lagi masa akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.